TV, KPM Titik pulang modal kau nak dapat jangan kiranya adalah TPM sama dengan kos tetap bagi dengan harga tolak kos berubah seunit. Oh bahagi ingatkan kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri bersiaran secara langsung di Didik TV. Bukan apa sebab Akmal ni dulu ambil subjek apa ni perniagaan. Yang mana kita nak belajar hari ni sebab ada satu uh, bab tu kau kan yang mana kita kejap lagi nak masuk ini titik pulang modal ni saya rasa kepada peniaga-peniaga di luar sana ataupun future nanti kan ah murid-murid nak buat bisnes ke kita kena tahu ni macam mana nak cari titik pulang modal ha kalau tak tahu habis ha jadi sebab itulah anda semua jangan risau kita akan bersama dengan seorang cikgu daripada Pok Dixon ha yang nama diberikan adalah nak tahu siapa jom kita tengok profil guru hari ini oh bahagi ingat kali Kita bersama Cikgu Hamzi, ah, nama sama kan dengan gambar ram tadi. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam orang tua Ya cukup sega, cukup ceria. Inilah Cikgu Hamzi yang diberikan namanya. Ah, yeah, Cikgu, saya nak tahu mengenai perniagaan ni kan? Yeah. Ada orang kata kalau kita tak faham di macam mana kita nak cari dia punya orang kata kira-kira lah. Eh? Yeah. Macam tadi saya buat titik pulang modal kan Cikgu? Betul. Kemal. Sebenarnya perniagaan ini uh, dia banyak yang kira-kira ke atau kita kena menghafal sebenarnya Cikgu? Okey Akmal, masih eh soalan tu sangat berguna untuk pengetahuan hmm. pada penonton dan para pelajar sekalian. Yep. Jadi untuk perniagaan ni sebenarnya kita ajar secara teorinya mm -hmm. bagaimana uh, pelajar boleh terlibat dengan perniagaan mm -hmm. dan bagaimana dia boleh tulis jawapan tu dengan baik dalam peperiksaan. Lah. Okay. Cuma pengiraan kalau tingkatan 4, bab ini saja yang ada pengiraannya. Okey. Ha tingkat 5 ada jugaklah pengiraan uh -huh. tapi tak adalah banyak sangat. Oh, ha, dalam mungkin dalam peperiksaan 10 ke 15 markah mungkin mungkin ha, ya ha, ha. sebut pasal bab cikgu hari ini kita nak belajar bab apa cikgu dalam perniagaan okey kalau ikutkan ah kita akan belajar hari ini bab 3 tika 4 penetapan visi misi dan objektif tapi okay. mendakan ini bahagian kedua Macam kira kita akan belajar di penghujung bab ini berkaitan faktor yang dipertimbangkan untuk menetapkan visi misi dan objektif uh -huh. serta apakah kesan kepada perniagaan tu jika dia gagal mencapai matlamat perniagaan. Itu dia bab yang kita akan belajar sekejap lagi tapi sebelum itu kami di Didik TV sedia melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu kita nak pergi ke sini dulu untuk kita lakukan sanitasi. Jom cikgu. Okey boleh. Okey. Alright, kat situ cikgu ada hand sanitizer okay. Jangan lupa, saya pun kena pakai juga hand sanitizer cikgu yeah. Okay, baik kita sentiasalah eh. jaga sama kita betul, cikgu betul. kan InsyaAllah supaya terputusnya rantai COVID-19 ini Okay, cikgu kita dah tahu yeah. dah Tadi cikgu cakap kan mengenai dalam perniagaan ini Hanya bab ini saja kita akan ada kira-kira Betul uh, Tapi saya nak tahu juga pandangan pelajar mengenai subjek perniagaan Atau cara itu, senang ke susah? Jom kita tengok TV, KPM. Saya sedang menyiapkan latihan yang diberi oleh kuru Sampai membuat nota perniagaan tingkatan 5 Pada mula belajar perniagaan Saya sudah tertarik dengan mata pelajaran ini Kerana ia berkaitan dengan kehidupan selain kita Bukan hanya tentang aktiviti perniagaan semata-mata Tetapi ianya meliputi isu semasa yang berlaku Di dalam dan luar negara Tetapi sejak tahun 2020 Banyak yang telah berlaku disebabkan oleh pandemik COVID-19 tetapi ini bukan bahanan bagi saya untuk tetap mengikuti kelas PTPR dan konsisten membuat ulang kaji menggunakan pelbagai medium seperti TV, TV KPM. Okey, jom kita belajar bersama Cikgu Hamzim kawan-kawan, saya pelajar perniagaan SPM 2021. Ada 11 bab yang perlu dikuasai. Salah satunya, bab 3, tiga tangpat berkaitan penetapan visi misi dan objektif perniagaan. Oleh kerana tajuk ini agak mengelirukan, saya mengambil mengulang mengulangkaji soalan percubaan dan SPM sebenar, supaya saya boleh faham dan tersaklah konsep. Makin banyak latihan kita buat, makin cerah peluang kita cemerlang nanti. Hai semua, subjek perniagaan telah banyak membantu saya untuk membuka minda saya dengan mengambil tahu isu-isu semasa yang berlaku di sekeliling saya. Perniagaan bukan sekadar belajar tentang perniaga, untung dan rugi semata-mata, tetapi lebih kepada aktiviti kehidupan kita seharian. Bagi saya, calon SPM tahun 2021 ulang kaji secara konsisten walaupun pembelajaran secara PDPR perlu dijalankan sedia setelah bertanya dan merujuk dengan guru. Selain itu, gunakan pelbagai jenis sumber pembelajaran bagi meningkatkan lagi kefahaman. Apa kata kita membuat ulang kaji untuk bab 3 tingkatan 4, Pernyataan, misi, misi dan objektif. Jom! Didik TV KPM itu dia pandangan pelajar mengenai subjek perniagaan. Cikgu, saya sukalah tadi ada salah satu anak murid tu dia ada mengatakan subjek perniagaan bukan saja kita tahu pasal untung dan rugi. Betul, tapi ya? kita juga belajar mengenai aktiviti harian. Nah, itu take note eh, untuk pelajar-pelajar mengambil subjek ini. Okey, kita nak berhenti rehat. Selepas ini, kita akan mulakan kita punya pembelajaran bagi subjek perniagaan dalam Sukses SPM 2021. <laughs> Sama tak dengan cikgu? Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, ya, masih menyaksikan Road Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, sekarang ini kita nak perkenalkan siapa pula sekolah pilihan hari ini. Katanya mereka ini semua datang daripada sekolah menengah kebangsaan Raja Jumaat Port Dickson Negeri Sembilan. Siapakah mereka? Jom, ini dah. Assalamualaikum, apa khabar? Selamat sejahtera. Ha ada tujuh orang hari ni cikgu eh. Oh ramai hari ni ramai cikgu kita ada ramai. Okey, kita mulakan daripada Chong betul ke? Ah itu Leng Loi, Leng Loi. Ha macam mana saya nak pronounce nama awak? Coba awak perkenalkan diri awak. Boleh. Selamat petang semua. Okay. Nama saya Chong Jing An, calon perniagaan SPM 2021. Okey, cerita-cerita awak Jing An cita-cita ha? saya. Yap uh, menjadi seorang chef. Chef. Wah, wow. ini mesti pandai masak ni. <laughs> Wah, wow. okey okey. Bagus-bagus. Okey, seterusnya uh, siapa namanya Raj, betul ke? Uh, ah yeah, ya betul. Okey, perkenalkan nama awak dan juga cita-cita awak. Silakan. Uh, nama saya Kishan Raj. Ah uh, saya nak menjadi seorang usahawan yang berjaya masa depan. Ah, awak nak buka bisnes apa ni Raj? Boleh saya tahu? Uh, saya ada plan bisnes franchise. Ooh, franchise, nice. Okay, okay, good, good. Okay, seterusnya. Dia Izati. Siapakah dia? Ini dia. Hai, nama saya Dia Izati Dini. Um, saya nak jadi cikgu tadika. Oh, cikgu tadika. Ini mesti suka kanak-kanak cikgu kan? <laughs> ah, okay. Bagus, bagus Dia. Okay, yeah. seterusnya. Namanya adalah... S R Y H A macam mana saya nak sebut nama awak ni? Asya Suraya. Ah Suraya. Suraya. Nama saya Suraya. Saya nak jadi TV host. Wah! <laughs> Ambil Akmal. <laughs> Okey, Suraya, kejap lagi saya ada satu tugasan untuk awak. Okey, sekejap lagi tau. Okey, bagus-bagus bagus. Ah, seterusnya yang berbaju kuning. Ha, ah, sila perkenalkan diri awak dan juga cerita-cerita awak. Nama saya yang Hong dari SNK Raja Jumaat. Uh -huh. Cita-cita saya nak jadi satu businessman. Business, okay. You nak meniaga, you nak business apa nanti? Uh, buka kedai. Buka kedai? Ah, okay. Saya pasti semua business nak <laughs> lah buka kedai kan? Kedai Betul. apa? Nanti dia akan jawab lah. <laughs> Banyak sangat general tu kan? Okay, ini. Ada dua orang. Eh, ah, dah jadi satu orang balik dah. Ah, Laili. Betul ke Laily? Laili. Laily? Laily. Ha, awak? Ha, Laily? Laily. Ah, oh. Uh, <laughs> Nampaknya dia tak berminat kot. <laughs> mungkin ada masalah lainlah tu. Ya, yeah, nanti dia akan uh, masuk balik. Uh, Okey, okay, jadi kita dah kenalkan pelajar-pelajar uh, daripada SMK Raja Jumaat cikgu. Yeah. Jadi tanpa membuang masa lagi, ayo kita mulakan kelas kita bagi subjek perniagaan bersama dengan cikgu hamji. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, cikgu. Okey, terima kasih Akmal dan I'm sama uh, enam orang pelajar saya yang turut serta pada hari ini. Nanti Laili akan bersama dengan kita lah. Ya. Yeah. Uh, okay, jadi, uh, untuk tajuk yang saya dah terangkan tadi pada awal tadi, mm -hmm. jadi saya harap semua pelajar uh, menyediakan buku catatanlah. Mungkin pelajar tingkatan 5 tahun ni tak ada buku teks tingkatan 4, tapi mm -hmm. mungkin boleh menggunakan rujukan ataupun uh, menggunakan bahan yang saya akan bentangkan ni sebagai catatanlah. Okey, jadi hari ini penting ke bab 3 tingkatan Uh, empat ni sebab bab 3 ni kadang-kadang pelajar rasa susah untuk membezakan antara okay. visi misi dan objektif yep. tapi kita tengok bagaimana pentingnya bab 3 ini yes. kalau tengok SPM 2018 untuk soalan kertas 1 tak ada lah soalannya sebab huh? ini ialah uh, tahun pertama okay. ah, pertama okay. perniagaan ni uh, disoal dalam perpesan SPM mm -hmm. jadi kertas 2 ada lebih kurang 6 markah dan SPM 2018 ah, markahnya ada banyak tu ada mm -hmm. lebih kurang kertas 1 lima soalan dan kertas 2 ada 15 markah Manakala okay. tahun ni SPM yang baru dijalankan pada bulan Mac yang lalu yep. uh, Sebab soalan tu kertas tu tutup Saya mm -hmm. tanya dengan pelajar je lah okay. Tanya dengan pelajar, dia kata kertas satu ada Kertas dua pun ada soalan berkaitan visi, misi, objektif oh, Jadi okay. tajuk ni memang sangat penting Supaya para pelajar semua bersedia untuk kuasai dengan baik mm -hmm. nah, Okey, Untuk tajuk ini di akhir pembelajaran saya nak semua pelajar boleh menghuraikan tujuh faktor yang dipertimbangkan untuk menetapkan visi misi objektif. Yeah. Seterusnya menerang dan menilai kesan perniagaan yang gagal mencapai matlamat. Okay, jadi para pelajar saya yang ada bersama saya ni bersiap sedialah banyak soalan saya nak tanya. Ha <laughs> ah, okey. Okay, kita yang, mulakan. Yang penting cikgu, Laili mana Laili? Ha, oh, Laili tak laili. masuk lagi ke? Laili? oh, dia tak masuk lagi cikgu. Oh, okey, tak apa nanti dia akan cubalah tu. <laughs> okey. Okey, jadi saya senaraikan di sini adalah uh, tujuh faktor yang dipertimbangkan untuk menghasilkan visi misi objektif perniagaan uh -huh. dimulakan dengan pertama pemaksimuman untung, yang kedua pertumbuhan perniagaan, ketiga penyediaan perkhidmatan diikuti daya saing jualan, share pasaran dan juga titik pulang modal TPM Okey, jadi bila nak ingat tujuan ni mungkin kadang pelajar tak ingat jadi hmm. saya sediakan sikit uh, akronim yang mudah lah Okay, kalau Akmal tengok pun mungkin boleh ingat hmm. uh, key point dia ialah timbang VMO yang mana perkara yang boleh ditimbangkan lah okay. timbang VMO TPM pasti dapat untung jual share perkhidmatan kalau Akmal tak belajar perniagaan TPM tu apa Akmal? timbalan perdana ah ha, mungkin dia boleh jadi timbalan perdana menteri yeah. tapi apabila pelajar perniagaan yang hafal ni dia akan titik sebut titik pulang modal yes pandai titik pulang modal lah yeah. jadi tpm pasti dapat untung jual share perkhidmatan okay. tak apa dia tak ikut urutan pun tak apa ah, yang penting ah. poin tersebut ada faktor yang dipertimbangkan iya yeah. ha jadi ingat benda tujuh yang ni mm -hmm. buat catatan Okay yang pertama saya nak menceritakan tentang pemaksimuman untung mm -hmm. bagaimana perniagaan tu kita rasa boleh dapat untung iya yeah. hmm, saya tanya pelajar saya lah Okey. Hmm. Siapa nak jawab? Macam mana perniagaan tu dikatakan berjaya mendapat untung? Kita tanya ni cikgu, TV host, TV host. Ah, TV host. Ha, ah, Suraya. <laughs> Suraya. Suraya, macam mana perniagaan tu kita kata dia berjaya mendapat keuntungan? Hmm. Dia punya um, Dia punya Apa Setel dia punya apa? Cikgu. <laughs> apa uh... Nak soalan lagi sekali ke? Ha, macam mana kita nak tahu ya, perniagaan apa, tu untung? Oh dia tak pasti cikgu. Oh, Okey, tak apa. Yep. Okay, jadi hari ini saya bagi tahu untuk pastikan kita dapat untung yang maksimum ni. Hmm. Kita boleh tengok kemampuan perniagaan memaksimumkan mem hasil dan meminimumkan kos. Okay. Jadi bagaimana situasi itu berlaku hmm -hmm. apabila jumlah hasil yang diperolehi melebihi jumlah kos yang telah dibelanjakan di awalnya lah. Ya. Ha, jadi okay. jumlah kos yang dah tolak semua kos yang terlibat uh -huh. ada lebihan duit, ah ha, itulah uh -huh. kita sebut sebagai untung dalam perniagaan. Ya. Yeah. Ha, jadi perkara ini perlu dipertimbangkanlah. Uh -huh. Okey, yang kedua, kita terus kepada pertumbuhan perniagaan. Kalau sebut ayat pertumbuhan perniagaan, kalau ikut maksud di sini dalam buku teks kamu boleh tengok ialah peningkatan dalam perniagaan tu dari semasa ke semasa. Kita boleh tengoklah sebenarnya bagaimana sesebuah perniagaan tu kita kita rasa dia telah mencapai pertumbuhan perniagaan. Dalam konteks perniagaan ni, kita boleh tengok dua perkara. Apa perkara tersebut? Ada ke pelajar saya nak cuba? Kishan Raj. Bagaimana sesebuah perniagaan tu kita kata dia telah mencapai pertumbuhan perniagaan? Uh, membuka cawangan. Okey, bagus. Membuka cawangan baru. Yang pertama, membuka cawangan baru. Betul ke saya punya yang pertama? Okey. Pembukaan cawangan yang baru, maksudnya daripada satu uh, perniagaan, and then dia mau mengembangkan lagi perniagaan dia di tempat lain dengan nama yang sama lah. Jadi kita boleh katakan perniagaan tersebut telah mencapai perkembangan perniagaan. Yeah. Yang kedua pula, uh, Kong Yop, hmm. asalnya apa? bagaimana perniagaan itu mencapai pertumbuhan perniagaan? Membesarkan saiz perniagaan. Okey, bagus. Terima kasih Kong Yoke. Sebab soalan ni soalan tiga 4, empat. ni tiga 5. Bila saya masuk dalam kelas, saya memang akan buat soal jawab sebelum diorang duduk. Oh. Ha, saya akan tanya, okay. macam mana perniagaan tu boleh capai pertumbuhan Jadi yeah. mereka ni macam dah biasa lah ah. ha, Jadi sebenarnya ni sebenarnya macam latihan ulang kaji lah Sebab kalau saya nak bawa pelajar tingkat tampak Mereka belum belajar tajuk ni lagi Betul Jadi ag agak mengejutkan sikit lah yeah. Jadi para pelajar ni boleh nampak jawapannya Membesarkan saiz perniagaan sedia ada Mungkin daripada gerai yang kecil mm -hmm. Kemudian membuka restoran yang besar Nampaklah yep. um, mengalami pertumbuhan dalam perniagaan mm. okay, kita, kita pergi yang ketiga pula berkaitan penyediaan perkhidmatan. Kita boleh tengok dalam dunia hari ini banyak perniagaan yang bersaing sesama sendiri bagaimana orang boleh datang kepada perniagaan tersebut untuk membeli. Ha, kalau dalam situasi sekarang ni Akmal, pandemik eh. Hmm. Apakah bentuk perkhidmatan yang biasa Akmal tengok dalam situasi sekarang ni? Ah uh, makanan yang online tu cikgu. Okey, makanan online. Jadi pa kita panggil apa? E Ah, yang tu ke? E-hailing semua tu ke? Perkhidmatan Bukan ke? Bukan e e-wallet. <laughs> Siapa cakap e-wallet tadi? <laughs> Okey. Tak, maksudnya... Perniagaan... Penyediaan perkhidmatan ni... mana aktiviti yang disediakan... Ditawarkan oleh perniagaan... Bagi menarik minat orang beli. Sebab ah. sekarang orang dah malas keluar kan? Betul. Dah tak nak keluar jadi... Dia akan cari mana perkhidmatan... Yang menyediakan boleh hantar ke rumah. Yeah. Jadi kalau yang tak boleh hantar tu... kadang Okey, cancel order lah. Tak boleh. Kita tak boleh nak hmm. keluar. Hmm. Ha, jadi... Para pelajar ataupun uh, kita semua dah sedia lah tentang perkhidmatan yang disediakan ni secara tak langsung menarik minat kita untuk pergi beli. Mm -hmm. okay, jadi contoh dalam buku teks tingkatan 4 muka surat 146 ni uh, antaranya yang saya senarai dekat sini ah uh, go shop macam mm -hmm. kita biasa tengok dalam TV kan Zalora semua tu. Uh, Okey semua uh -huh. ni ada uh, shop menyediakan perkhidmatan biasanya kadang kita nak buat tempahan terus nak call kan. Mm. Uh, contoh penyediaan perkhidmatan ni kalau Orang gunakan telefon, dia akan call terus sebab biasanya dibuat iklan. 100 pemanggil pertama dapat diskaun dan sebagainya lah. Hmm. Jadi menggalakkan mereka untuk membuat panggilan. ni. kalau buat tempahan secara panggilan. Okay. Tapi sekarang pun kita buat, boleh buat tempahan melalui uh, mesej ataupun dalam website dia lah. Yeah. Betul kan? Uh, jadi contoh-contoh uh, lain tu uh, mungkin para pelajar pun boleh tahulah apakah contoh perkhidmatan yang disediakan oleh peniagaan-peniagaan di luar sana. Mm -hmm. Okey, dah masuk seterusnya yang keempat, <coughs> daya saing. Bagaimana perniagaan tu kita katakan dia telah berjaya berdaya saing? Ha, Laili ada tak? Ada je Tapi dia kerja ada, kerja tak dia. Kerja ada, kerja ha. tak ada. Dan ada tak so ini? Tak ada lagi. Sorry dia, sorry dia ada tak? Ha. tapi cikgu kita minta inilah. Uh, dia boleh dia. Ah, ada ah, dia Leli. balik Lely. Lely. Lely okey ke Lely? Lely, Lely. Lely. Lely ah, jangan marah. Lely tak <laughs> Ya. Yeah. Okey, Dia. Ah, bantu Lely, Dia. Silakan. Yep. Ah, dia, apa yang kamu faham perniagaan yang mampu berdaya saing? Hmm. I... ada kemampuan untuk... Mampuan untuk? I kekuatan lah dalam perniagaan dia Untuk apa? Untuk, untuk apa? Bersaing dengan perniagaan yang lain lagi. Oh, Okey, kekuatan dan perniagaan tersebut untuk bersaing. untuk bersaing dengan perniagaan lain. Okey, dia hmm. saya nampak jawapan kamu tu. Jadi, uh -huh. uh, yang lebih tepatnya, daya saing ni ialah merujuk kepada sesebuah perniagaan yang boleh mengekalkan operasi perniagaan. Okey, yeah. mungkin ada perniagaan di luar sana yang Akmal tengok dari kecil, ada sampai sekarang pun ada juga. Oh, betul. Mungkin dalam uh, size kedai yang sama juga, uh -huh. tapi dia still boleh dapat kekalkan Uh, keupayaan dia walaupun banyak lagi perniagaan lain yang muncul yeah. ha, jadi itu berkaitan maksud daya saing lah mm -hmm. tapi untuk mengekalkan daya saing dalam perniagaan ni ada beberapa faktor lah yang kita perlu lihat contohnya di sini ada lima dari sudut kewangan sehingga jaringan ha, ini saya tak nak terangkan lah saya minta pelajar saya yang terangkan oh ha, serius eh? ha, <laughs> Ah, <laughs> tapi kalau Akmal tengok pun yeah. kalau keupayaan perniagaan tu bertahan kalau hmm. yang pertama kewangan apa Akmal akan sebut ha, ah, saya tanya Akmal dulu lah ok dan saya akan berikan soalan itu kepada Kishen Raj <laughs> Okey. Kishen tolong saya Kishen ha. Ah. Yeah. kewangan ah. Ah. hmm. perlu ada kewangan yang stabil Okey. Oh, um, Okey, ah. okay, Kishen. Ah, betul lah. Ayat dia tu okay, lengkap lah. Kalau dalam peperiksaan pun jawab uh, Faktor yang mempengaruhi daya saing ni, ialah mempunyai kewangan yang stabil. Mm. Kewangan yang stabil tu maksudnya mempunyai duit untuk membayar kos-kos yang terlibat. Yeah. Jadi perniagaan walaupun dalam situasi sekarang ni mungkin banyak perniagaan ditutup dan ada perniagaan yang still boleh berterusan. Mungkin survive. dia, dia yeah. dah yeah. boleh survive sebab mm. dia ada kewangan yang baiklah yeah. untuk cover apa yang berlaku sekarang ni. Okay, mm -hmm. thank you, Kishan. Yang kedua sumber manusia. Okay, kita tanya. Jing En, Cikgu. Jing, en. Ha, Jing En, Jing En. Yep. Jingen, Jing En, apa uh, yang kamu mempunyai, faham? Mempunyai pekerja yang cemerlang. Oh, pekerja yang cemerlang. Ah. Okay. cemerlang tu maksudnya apa Akmal? Cemerlang maksudnya bagus, okay. datang kerja on time, Tak yang oh. disuruh dia buat kerja tu. Alright, oh, tak apa Akmal. Kalau Akmal, kalau pelajar pun hmm. tulis jawapan, contoh mempunyai sumber manusia yang masuk kerja on time. Hmm. Dalam peperiksaan pun, tulis itu situasi itu menggambarkan pelajar uh, pekerja yang cemerlang lah, mm -hmm. jadi jawapan tu pun kita terima lah, okay. senang dia sebenarnya perniagaan ni, yeah. asalkan pelajar tu mampu menghasilkan satu situasi di luar sana, mm -hmm. tapi dalam bentuk jawapan walaupun ayatnya tak tersusun, yeah. kita faham maksud dia, jawapan tu kita terima, masih lagi diterima, masih diterima. Eh? Oh, okay. macam Akmal campur-campur tadi, Haa, pekerja masuk kerja on, on time, time. Yeah. masuk, samalah maksud dia, kita terima. Okay. okay, mempunyai sumber manusia ataupun pekerja yang berkemahiran, hmm. yang cemerlang. Okey, thank you. Okay. Okay, seterusnya, teknologi. Dari sudut teknologi pula. Okay, siapa kita nak suruh ni? Ya, yeah, ada volunteer ke? Volunteer? Anyone volunteer? Okey, nampaknya Suraya angkat tangan di situ. Okey. Okey, Suraya. Silakan. Teknologi, teknologi yang terkini hmm. dan canggih. Okey, betul Betul tu Walaupun nampak hmm. ayat tu pendek Tapi yeah. ayat tu dia boleh berdiri sendiri mm -hmm. Menggunakan teknologi yang canggih dan terkini Mana-mana yeah. perniagaan di luar sana Yang dah upgrade perniagaannya Menggunakan teknologi Kita akan tengok perniagaan tu boleh survive Dan boleh mendapat keuntungan yang banyak Betul Okey, seterusnya pemasaran. Ha. ha. Pemasaran ni senang cikgu. Ni makanan Akmal ni. Kita di zaman digital cikgu eh. Okay. Di zaman ada yang social media ni zaman sekarang semua kita nak promote pakai social media je Betul. Suruh je influencer-influencer tolong promote makanan, insya-Allah pulangannya akan ada. Okey betul Akmal. Akmal bagi tahu memasarkan ataupun mempromosikan barang-barang. Mempromosikan. Barang -barang. Ha, mempromosikan. Kalau yeah. ikutkan term pemasaran tu lebih kepada mempromosikan lah. yeah. Mempromosikan ataupun memperkenalkan produk di media sosial. Bagi pula contoh-contoh lagi hmm. boleh dapat markah. Ha, oh, jadi okay. biar ayat tu kita Lepas habis lah Jangan tahan-tahan Lepas ha, je? <laughs> lepas habis Kenapa? <Satu> sebab <laughs> dalam perniagaan Tulis jawapan lebih Tak ada kena tolak markah pun Silap-silap oh, ha, Jawapan ni sehingga sampai contoh tu Boleh dapat markah lagi Markah lagi oh, okay. ha, Jadi belajar untuk tulis lebih lah Calon-calon saya pun saya ingat Kalau peruntukan markah 5 You boleh tahu sampai 6, 7 Bagi hmm. je semua Itu ah, ha, lebih okay. selamat lah okay, Seterusnya Last kali jaringan Jaringan lebih kepada networking Saya sebut sini jadi perniagaan perlu ada jaringan. Sama ada jaringan tu kepada pelanggan, pesaing, mm -hmm. maupun pembekal lah. Kita bukan hanya jaga terhadap orang-orang yang datang beli kepada kita. Kita kena ada networking juga dengan pesaing perniagaan kita, supaya kita tahu bagaimana pesaing kita ni survive dalam perniagaan, dan bagaimana kita boleh tiru dia, untuk kita majukan perniagaan kita juga. Okay, yeah. eh? tu daya saing. Okay, seterusnya, jualan. Sebut jualan, nampak jelas lah jualan. Sales sales, nah jual beli, kalau ikutkan konteks maksud jualan ni transaksi yang berlaku antara penjual dan pembeli yang memberi kepuasan kepada kedua-dua pihak. Maksudnya kalau saya beli dengan Akmal, saya akan bayar duit, Akmal akan dapat duit tersebut, saya akan dapat kepuasan menggunakan barang tersebutlah. Ya. Ha nah, Itu dalam konteks jualan. jualan. Di mana penjual mendapat keuntungan manakala pembeli mendapat kepuasan menggunakan barang. Kita boleh tengok dalam jualan ni ada beberapa strategi promosi jualan. Bagaimana jualan tersebut kita boleh tingkatkan Boleh dapat keuntungan yang banyak melalui promosi jualan Yang pertama Promosi jualan, jualan murah Akmal pernah pergi membeli waktu jualan murah? Ah pernah cikgu. Ke selalu beli time-time mahal je? Oi, oh, yes. <laughs> tak adalah cikgu. <laughs> Saya tidak suka itu lagi cikgu. <laughs> Saya rasa kalau jualan murah ni semua akan akan berpusu-pusulah. Tu masa bila ha. biasanya jualan murah ni Akmal? Hujung tahun? Lagi? Pertengahan tahun? Lagi? awal tahun dan juga perayaan. Ah, Okey. Mm -hmm. Contoh-contoh yang Akmal sebut tu semua betul lah ada kita bagi tahu jualan murah ni ialah keadaan di mana uh, melakukan jualan uh, harga lebih rendah daripada harga biasa yeah. pada musim-musim tertentu seperti yeah. musim yang akmal sebut tadi tu. Ya yeah, walaupun saya bukan kaki shopping cikgu. oh okey okey ah uh, tu taknot eh. Ya. Yeah. Alright. <laughs> okey yang kedua diskaun harga. Apa yang kamu faham tentang diskaun harga? Ha. Ha, Ini senang tanya. Ini siapa yang nak buat bisnes ni Konyok Awak kena tahu ni Apa maksud Diskaun harga Betul cikgu eh yeah, betul. So dia nak buat bisnes ha, Betul ha. Dia nak buka kedai Dia nak buka kedai Kedai apa Kedai lagi <laughs> kita tahulah <laughs> Okay Sila terangkan uh, Konyok Apa yang kamu um, faham Tentang diskaun Kurangkan lagi? harga produk Kurangkan harga produk Cikgu Kata, oh, kata okay. beliau Okay Diskaun okay, mengurangkan harga suatu barang daripada harga yang asal uh -huh. uh, Mungkin disebabkan pada musim-musim tertentu ni Ataupun mungkin dia beli dalam kuantiti yang banyak Kadang-kadang uh. kita beli banyak pun Kita tahu uh, Bila beli banyak Mungkin dapat diskaun kita kadang hmm. kita tengok kat kedai pun dia dah tulis kadang mungkin kedai itu boleh tawar menawar. Hmm. Kita beli banyak, ha, boleh kurang tak? Atau ha, beli pukal cikgu kan? Ha, beli tak apa, pukal jangan kadang-kadang lah. pelanggan ni dia malu nak tanya. Ada yang jenis macam tu, beli bayar aje. Hmm. Sebenarnya kita sebagai pelanggan kita perlu tahu bila kita beli dalam kuantiti yang banyak tu, hmm. kita mungkin boleh sebutlah ha, boleh tak dapat kuang sikit. Ya. Yeah. Ha, tapi win-win situation. Nah, ha. situasi menang menang ha. Jangan kita je nak menang kan. Betul. Ha. Dia kena ada orang transaksi apa? Ah, ha. dua hala tu, cikgu. Dua hala kan? itulah. Bincanglah, yeah. ha, Okay. Sebab kita pun tahu kos-kos barang tersebut. Cuma kita pun kena fikirkan keuntungan pihak peniaga jugalah. Ya. Yeah. Okey, yang seterusnya beri sampel. Kat mana kita nak tengok beri sampel ni? Ha. Saya boleh jawab je kau tapi akan menampakkan lagi saya ni kaki shopping. Cikgu. Alamak. <laughs> Okey. Okey, mungkin ha, siapa boleh terangkan beri sampel tu maksudnya macam mana dan kita boleh nampak keadaan ini di mana cikgu eh? Ha dia dia di ni. Ha dia Izati. Dia Izati. Ya. Ya yes, saya. Ah ha, macam mana contoh kalau ha. sampel ni? Hmm. Contoh kalau macam kita pergi tempat beli belah. Okey. Hari Ahad kot. Ah ha, dia akan bagi makanan yang kecil-kecil tu. Sample lah. Untuk kita makan, untuk rasa. Ah uh, uh. Okey. So, contoh sampel lah. Okey. Okay. okay betul. <laughs> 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 macam tu macam tu lah. Wow. <laughs> <laughs> Awak nak jawab macam tu ke dekat <laughs> SPM? Maksudnya uh, Akmal okay. macam yeah. dia sebut tu. Dia kata contoh uh. strategi promosi ni adalah pemberian sampel. Yeah. Pemberian sampel tu. Dia tulis dalam di pan ni. contoh macam hari Ahad kita pergi pasar raya. Orang bagi makanan kita suruh rasa. Hmm. Jadi itu menerangkan kepada sampel. Jadi dia, sampel dia dapat markah contoh yang ditulis pergi pergi ayahat tu pun dapat markah juga tapi yang dia kata macam tu macam tu lah dapat macam markah. tu macam tu tu kita abaikan je lah oh ok tunjukkan ha, <laughs> dia faham lah iya <laughs> ha, cikgu tapi at least at least dia dah terangkan tapi kalau ada certain pelajar bila kita beri sampel ni apa ha. uh, bagi sampel lah cikgu oh ha, jadi uh, dia tak faham apa yang sebenarnya dia faham jadi bila dia dia nak cakap begitu. sampaikan tu ha, jadi saya memang galakkan pelajar saya you nak cakap apa sebenarnya Oh okey. Ha apa apa situasi yang you boleh bayangkan untuk bagi tahu saya sampel tu apa. Uh -huh. Jadi pelajar memang kena cuba. Jangan cakap dalam hati je. Kita tak boleh hmm. nak baca. Cikgu, kalau dia bagi contoh macam... Seperti minyak wangi... Seperti... Ma macam apa... Air-air kopi... Semua tu betul, boleh, Betul-betul. Dia bagi contoh... Uh, kertas wangi kan? Suruh Aa. bau. Itu uh, contoh pemberian sampel lah. Okay. Untuk galakkan... Uh, promosi jualan ni. Okay, dan terakhir sekali untuk... Promosi jualan... Ialah hmm. buat peraduan. Oh yes. Pernah join peraduan? Akumah pernah join? Saya... Tak pernah lah. Bukan tak pernah join. Tak pernah menang, cikgu. <laughs> oh, nampak selalu membeli tu, eh? <laughs> ya, yeah, cikgu. Okey. Okey, uh. okay, Jadi macam peraduan contoh macam uh, beli RM50 ke atas boleh masuk peraduan yeah, Peraduan layak. tu bukanlah semua orang akan dapat macam Akmal kata Akmal tak pernah menang kan yeah. Sebab peraduan tu dia soalan senang je kadang kita dah tahu soalan ni semua ya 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 Semua dah tahu cuma betul. soalan tu dia akan masukkan dalam kotak untuk dibuat cabutan bertuah pula yeah, betul. lah okay, Sebab dia nak galakkan orang membeli dengan banyak yeah. Jadi buatlah peraduan cabutan bertuah dan sebagainya nah, Ini contoh mm, strategi betul. promosi jualan untuk kita bertahan dalam, uh, untuk dalam menetapkan visi misi objektif perniagaan lah. Yes. Okey. Okay. Cikgu, okay. kita dah dulu boleh cikgu? Okey, boleh boleh. Okey, jadi kepada Anas pun Selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek perniagaan dalam Road to Success SPM 2021. Laili kembali. <laughs> Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, tadi kita dah belajar serba sedikit mengenai uh, subjek perniagaan, cikgu. Eh? Yeah. Uh, strategi promosi jualan seperti memberi sampel, buat peraduan dan sebagainya. Dan sekarang ini, cikgu, kita nak, apa pula kita nak belajar ni, cikgu? Okey, kita teruskan lagi yeah. uh, dengan faktor yang dipertimbangkan. Faktor yang ke-6 iaitu berkaitan share pasaran. Hmm. Share pasaran, pelajar-pelajar uh, perlu hafal maksudnya lah. Okay, share pasaran ini ialah berkaitan bahagian ataupun peratusan penguasaan uh, jumlah pengguna yang membeli produk dalam sesuatu kawasan. Lah. Sebab tu kita boleh tengok ada syarikat-syarikat yang uh, klaim sebagai pengeluar nombor satu di Malaysia. Oh. Uh, jadi itu berdasarkan uh, sales jualan yang telah dilakukan, yang telah dikemaskini antara uh, pesaing-pesaingnya. Jadi dia boleh tentukan tu uh, share penguasaan pasaran uh, sesebuah syarikat ataupun mm -hmm. sesuatu jenis produk yang samalah. Kalau kita tengok dalam buku teks sendiri, dia tunjukkan boleh dilukis dalam bentuk carta pai, menunjukkan penguasaan ini berkaitan jualan barang-barang sukan. Ha, jadi, kita boleh tengok aa, perbezaan dari sudut persen kat sini lah. Itu berdasarkan pengguna yang membeli ataupun mengguna barang tersebut. Okay. Ha, sebab tu dia boleh klaim di nombor satu atau sebagainya lah. Mm -hmm. okay, yang ni adalah share pasaran. Seterusnya, yang Akmal sebut daripada awal tadi, titik, titik pulang, pulang modal. modal. Okay, soalan ini aa, biasanya sama ada dia tanya maksud ataupun dia minta lukis Lukis hmm. graf Jadi okay, hari ni saya akan ajar bagaimana untuk lukis graf yang ni okay, Titik pulang modal ialah satu keadaan Di mana para peniaga dapat merancang untuk mengetahui jumlah hasil Sama dengan jumlah kos Kalau masih sendiri tengok ayat titik pulang modal Maksudnya apa man? Maksudnya macam tu lah cikgu Sebab dia nak pulang modal kita nak cari berapa cikgu Ha, masuk, ha. masuk titik pulang masuk pulang modal tu apa, Mal? Dia macam tu, cikgu. Dia ha, apa dia? Aduh, saya cuma nak goreng pun tak <laughs> macam tak jadi juga gorengan saya ni, cikgu. Dia dia gelak gagmal tu. Ha, ha dia. Amboi, gelak kita. Atur, awak tahu tak titik pulang modal tu apa? Cuba awak tolong jelaskan dekat kami semua. Mestilah tahu. Oi. <laughs> Amboi garangnya mak ngah. Ha dia, cerita sikit titik pulang modal tu apa sebenarnya? titik pulang modal tu um, dia nak kira berapa banyak keuntungan kita dapat and hmm. nak tengok kita ada dapat keuntungan ataupun a uh, apa perkataan tu uh, okay. uh -huh. uh. apa dia a dia? Uh, <laughs> dia kata uh -huh. mestilah tahu kan kerugian, kerugian. Ha. Ha. so titik pulang modal ni ada untung ke ada rugi dia hmm a uh, untunglah <laughs> eh suka hati je. Eh ah, bukan <laughs> ni Ada apa sebenarnya dia? Tak ha. apa, tak apa. Ha, kalau dia salah konsep dari situ saya betulkan. Titik yeah. pulang modal ni masuk situasi tiada untung dan okay. tiada kerugian dalam perniagaan tersebut. Okey. Okey, maksudnya kita balik modal lah. Kita berapa, balik modal. Lah. Berapa yang kita belanjakan? Sebenarnya so, kalau macam tanya pelajar, hmm. apa ke titik pulang modal? Balik modal lah cikgu. Oh. Balik modal tu apa? balik modal tu maksud modal, kita tak ada untung tak ada kita rugi. Tak ada rugi. Aku oh. kena tukar ayat tu. Jangan kata balik modal lah oh. cikgu. Jadi tak sampai lagi maksud tu. Maksudnya dia sepatutnya kamu faham uh -huh. titik pulang modal ni jumlah hasil berapa yang kamu dapat pada hari itu yang kamu dapat uh -huh. banding dengan kos yang telah kamu belanjakan sama. Jadi yeah. nilainya kosonglah. Kosong. Ah kosong. Ha, kosong maksudnya tak ada untung tak ada rugi lah. Tak ada rugi. Ha, jadi Yo. macam kita berniaga petang-petang ke kalau kita dah dapat balik modal tu kita dah tahu. Okey, baki-baki ni mungkin kita boleh jual murah. Mm -hmm. Mungkin kita boleh sedekah. Ah, ha, ya kita tahu dah balik modal lah Okey, okay. dia faham dia okey. Alright. Okey. Okay. Formula untuk kira titik pulang modal Akmal dah sebut tadi berkaitan bahagi ke kali kan? Haah. -ha. Ha, ah, bahagilah titik pulang modal dan uh, jawabannya dah bentuk unit. Uh, kos tetap bahagi harga barang tolak kos berubah seunit mm -hmm. walaupun formula ini saja yang pelajar kebanyakannya hafal tapi dalam pengiraan titik pula modal ni ada banyak lagi formula yang berkaitan contohnya titik pula modal untuk kira TPM hasil hasil ni melibatkan RM lah jadi okay. jawapan pertama yang dia dapat daripada TPM unit ni kali dengan harga barang dia akan dapat TPM hasil okey ini formula yang kedua buat catatan mm -hmm. eh okey yang ketiga Ketiga, keempat, kelima, keenam. Boleh tengok Yang pertama yang ketiga ni Ialah jumlah kos Nak tahu berapa kos perniagaan tu Melibatkan kos berubah Tambah dengan kos tetap Jawapan adalah RM Kalau tak pasti Kalau pelajar tak pasti Apakah unitnya RM ke uh, Unit keluaran ke uh, Jangan tulis lah oh, ha, Tak payah okay. tulis Kalau dia tak tulis Kita akan anggap jawapan tu betul lah okay, Tapi kalau sepatutnya jawapan tu RM Tapi dia tulis 10,000 unit uh -huh. ha, Kita tak terima jawapan dia oh. Lain konsep dia Ha jadi selamat macam itulah tapi kalau pelajar yang bagus memang tahu tulislah. Ha lebih baik begitu. Okay, kos berubah-sinet dan untung rugi ha, jumlah hasil. Ha para pelajar kena tahu semua formula ni sebab uh, dalam pengiraan titik pulang modal dia boleh tanya mana-mana formula ni untuk membuat pengiraan. Okey titik pulang modal. Okey yang utama sekali untuk titik pulang modal ialah bagaimana cara melukis graf titik pulang modal. Okey okay. saya tunjukkan kalau Sampai sekarang masih ada pelajar terkata lima yang masih tak tahu lagi melukis graf titik pula modal. Ha, ambil pensel, ambil buku, ah, ha, bersedia untuk okay. melukis. Inilah masanya. Ha, Okey, saya ajarkan. Ha, first kali kalau sebut graf, mesti ada paksi X, paksi Y lah. Okey, jadi paksi X, paksi Y boleh nampak kat situ. RM yang tegak tu dan uh, unit kuantiti di bawahnya. Kalau dalam peperiksaan yang lalu pun, kalau pelajar lukis macam ni pun dah boleh dapat markah sebenarnya. Hmm. Ha, lukis macam ni saja. Dah boleh dapat lebih kurang satu makalahlah. Ha okey. Jadi untuk yang mudah dah letak kosong, kita tarik daripada kosong ni bawa naik ke atas. Ini ialah garisan kita sebut sebagai garisan jumlah hasil. Okay, jumlah hasil. Kemudian untuk melukis lagi, kita naikkan sikit, kita tarik bersilang dengan jumlah hasil, kita sebut sebagai jumlah kos. Kenapa jumlah kos ni bermula di tengah-tengah ni? Sebab dalam situasi ni, mula ke atas sikit mal kan? Mhm hmm. okay. Ajak saya tanya pelajar saya lah Kenapa dia mula ke atas Silakan Aa, cikgu Tanya uh, Kong Yoke Kenapa garisan jumlah kos ni Kita mula daripada atas sikit dia, Kenapa tak mula daripada bawah Dia mesti ada sebab tu hmm. Kong Yoke ha, boleh ya, jawab saya ke Saya tak pasti Oh tak, tak pasti, pasti Okey, eh? ada kawan-kawan yang lain Faham kenapa Jumlah kos tu dia atas sikit berbanding jumlah hasil cikgu. Ya, ya, ya. Ada siapa-siapa kawan yang boleh bantu kong Giyok? Sebab dia dalam tingkatan lima pun ada belajar untuk mentafsir uh, penyat, apa ni graf titik pula modal ni. Uh, okay. okay. Cikgu mungkin mungkin orang uh, lupa mungkin cikgu boleh refresh balik. Okay. Ha -ha. Jadi saya ingatkan kita letak garisan jumlah kos ni di atas sebab pada situasi keluaran kosong hmm. ada kos yang tetap perlu dibayar. Oh. Maksudnya belum lagi buat pengeluaran, ada kos-kos yang perlu dibayar. Hmm. Ah, ha, kos yang perlu dibayar nanti saya bagi tahu. Jadi kos ni tetap perlu bayar walaupun pengeluaran tu masih belum dijalankan. Jadi kita letak di atas sikitlah. Hmm. Ha okey. Seterusnya kita akan buat poin yang sama dimulakan dengan jumlah kos ni kita garis lurus. Ini kita sebut sebagai kos tetap. Mhm. Kos tetap tu mana pengeluaran meningkat pun kos sebut masih dibayar dengan sama lah. Apa contoh mal? Kos tetap mal. Kos tetap cikgu Maksudnya kan eh. Maksudnya kita tetap bayar nilai tu Walaupun berbulan-bulan Sama oh, je ah, Macam bil-bil cikgu uh, ah, Bil akmas sama ke setiap bulan Kalau oh, bil kira -kira oh, Pengangkutan cikgu Pengangkutan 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 Kenapa dengan pengangkutan ah, Kenapa Efa Efa bagi jawapan <laughs> ah. <laughs> Tak contoh kos tetap macam sewa lah kita oh, bayar, oh sewa ah, Sewa bangunan sebut kan Ya yeah. Ah, Okey nilai dia sama lah Tak ah. ah. apa man, saya saja je Ya yeah. ah, Okey Salah lah bagi jawapan tadi. <laughs> okay, okay. Oh, bukan salah Akmal eh. bukan, bukan salah saya. Okay. So, kita akan nampak kat sini. Uh, beza antara jumlah kos dengan kos tetap ni ialah kos berubah. So, dalam situasi tadi maksud titik pulang modal tu. Jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Uh, di sinilah Berlakunya persilangan antara jumlah hasil dengan jumlah kos Menunjukkan yeah. berlaku titik pulang modal yeah. Situasi ni H1 ialah TTM hasil kat situ yeah. Dan kat bawah ni Q1 Menggambarkan kuantiti yang sepatutnya dikeluarkan Untuk mencapai titik pulang modal lah yeah. Dalam situasi ni kalau akmal tengok Sini jumlah hasil lagi tinggi daripada jumlah kos Sini jumlah hasil rendah daripada jumlah kos hmm. So mana rugi mana untung Semestilah yang itu je ko Mana ni? Ha? Ni apa? Jumlah Ni untung ke rugi kat sini? Situ eh cikgu tanya kita pula. Cikgu tailah dah boleh cikgu. Oh. <laughs> okay, oh, Jingen. So <laughs> Jingen, mana satu kawasan untung, mana satu kawasan rugi? <laughs> ha. Uh, yang atas punya uh, untung. Untung bawah rugi. Bawa rugi Bawa rugi lah ah, ah Okey betul Maksudnya dia faham lah Jumlah hasil kalau yeah. lebih Untung lah Sebab tu saya tak nak jawab je ah, okay, saya, saya bagi tahu. peluang ah, sebenarnya. Betul betul Kalau Akmal jawab Akmal dah pandai kan ah, ah. ah Okey So kalau tengok kat sini Kita boleh tahu Apabila capai titik pulang modal ni Kalau kita membuat pengeluaran seterusnya ha, Kita akan berjaya mendapat keuntungan yang seterusnya lah yeah. Ha, so tu situasinya untuk mentafsir graf titik pulang modal ni betul. Ha, bab Betul Sebab tingkatan tiga kita belajar dan tingkatan lima dalam bab Empat Penyata kewangan pun Ada belajar juga Mentafsir titik pulang modal ni mm -hmm. ha, Jadi uh, Ulang kaji tu satu tajuk sebenarnya kita dah cover untuk dua tingkatan sekali lah. Baik. Ha, okay. okay. Kishan okey, Kishan. Kishan Rush. Ada apa-apa soalan nak tanya kepada cikgu mengenai titik pulang modal? Uh, tak ada, tak ada. Semua faham eh? Ya, yeah, faham. Okey, baik cikgu. Okey, kalau tak faham tanya angkat tangan. Ha, -ha. ha macam okay. mana pelajar-pelajar uh, dekat rumah faham ke? Okey cikgu, faham dia suara faham, faham eh? Ha, -ha. alhamdulillah. Ya, okay. Cikgu tadi dengar suara dia orang? Ha ah, saya saya hampir dengar. Okey. Okay. <laughs> okay, Alright. Jadi okay, seterusnya uh, habislah tujuh faktor yang dipertimbangkan untuk yeah. menetapkan visi misi dan objektif dan seterusnya kita akan tengok pula berkaitan uh, kesan. Kesan kegagalan mencapai matlamat objektif perniagaan. Ya. Yeah. Okay, kalau saya sebutkan secara umum lah Kemal Apakah tujuan utama perniagaan? Untuk untung cikgu okay, betul lah kemal. Tu jawapan yeah. SPM punya standard tu. Mm -hmm. Mana kalau menubuhkan perniagaan tu adalah untuk mendapatkan keuntungan. Keuntungan. Okay selain daripada memenuhi keperluan kehendak pengguna lah. Ya. Yeah. Okay jadi apabila kita gagal untuk mencapai keuntungan tu, Apakah akan terjadi kepada perniagaan? Hu, nah. dia akan jadi. <laughs> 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 tak apa kita aa, boleh tanya dulu? Okey tanya kishen. Sebab yeah. tadi kishen faham yang sebelumnya. Mm -hmm. So kishen kalau kamu buat perniagaan perniagaan kamu gagal mencapai matlamat yang ditetapkan apa ya. akan jadi pada perniagaan kamu uh, Image imej perniagaan akan terjejas oh image ya. akan terjejas okey betul okey seterusnya uh, orang lain pula jing en hmm. apa akan jadi kepada perniagaan yang gagal mencapai matlamat um gagal untuk bersaing dengan a uh, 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 lain dalam pemasaran apa dia kata? Ah, ha, sukar. Tidak dapat bersaing dengan Tidak perniagaan. dapat bersaing, tidak dapat bersaing. Maksudnya uh, tidak mampu menyaingi perniagaan lainlah. Ah uh, okey, okay, betul. Okay, okay. Apa yang disebutkan dua tu? cukuplah. cukup lah. Sebenarnya uh -huh. memang saya nak cerita kan, kiranya soalan ni jika ditanya dalam peperiksaan pun, pelajar yang tak baca buku pun uh -huh. dia still boleh jawab. Sebab oh, dalam okay. peperiksaan SPM ada soalan yang respon terbuka dan respon terhad mana kalau respon terhad tu, dia memang refer on that uh, buku teks lah. mana kalau fakta yang tu, kita kena jawab fakta tu je, tak boleh ubah suai. Mm -hmm. Tapi kalau macam soalan ni, dia lebih kepada kebat. Kebat oh, maksudnya, okay. uji pemikiran pelajar tu bagaimana dia akan fikir apabila perniagaan tu gagal mencapai matlamat objektif perniagaan. Mm -hmm. nah, macam kalau tanya Akmal pun, boleh jawab. Maksudnya yeah. bila perniagaan tu Gagal mendapat untung Apa akan jadi? Rugi oh ha, Perniagaan meng, uh, mengalami kerugian Ker Kerugian sebenarnya Ataupun boleh paling teruk sekali Boleh sampai Tutup kedai Tutup kedai Betul yeah. Apa yang Akmal sebut tu pun Memang jawapan yang kita nak Dalam perbincangan sebenar lah mm -hmm. Jadi kat sini Saya senaraikan Selain daripada yang disebutkan Oleh anak-anak murid saya tadi Berkaitan imej terjejas Uh, tak mampu mengembangkan perniagaan gagah ha, Gagal dan persaingan Ini uh -huh. ha, Ni yang disenaraikan contoh-contoh dalam buku lah Jadi ini boleh digunakan Selain kalau ada tambahan lagi Boleh ditambah lagi lah Seperti yang tadi saya sebutkan Gulung tika ha, boleh Betul, cikgu, kan? gulung tika okay. Ha, Kalau okay. gulung tika tu Kalau untuk perniagaan ni Sebenarnya elok terus direct lah oh, Tapi okay. kalau pelajar ada tulis ha, Perniagaan akan gulung tika Mesti ha. kita boleh faham lah maksud tu okay. Ha, tapi kalau macam pelajar saya Ha, kalau saya sebut gulung tikar kan lah, Dia tak faham Dia kata buat apa cikgu Kita gulung itu tikarkah? Ah, ha. Ha. <laughs> ha, Tapi baguslah Istilah ya. tu kita macam merentasi Subjek lain lah ha, betul, ha, Kita iya. ajar pula Maksudnya istilah tu biasa tu. Sebab dalam surat khabar pun banyak kan ha, uh -huh. Perniagaan banyak gulung tikar Gulung tikar Atau muflis ha, ya. Jadi pada masa yang sama Kita ajar perniagaan Kita ajar juga bahasa Melayu sikit Betul ter -ter. Ha. Term, term dia cikgu kan eh? ha, Term tu dalam Term yang biasa digunakan dalam perniagaan Jadi pelajar pun lebih biasa lah hmm. Okay jadi, jualan merosot, tak mampu bayar kos perniagaan, gagal dan persaingan ini semua boleh diceritakan uh, melalui penulisan pelajar. Dan dalam lima-lima uh, ni saya nak ceritakan satu je yang khusus iaitu berkaitan tidak mampu membayar kos perniagaan. Apa kos-kos perniagaan yang terlibat? Mm -hmm. Okey, jenis kos ada dua iaitu kos tetap dan kos berubah. berubah. Ha, tadi saya dah ada sebut sikit kemarin masa kita lukis graf ya. tadi, uh -huh. kos tetap, kos berubah. Sekarang kita try tanya pelajar saya lah hmm. Apa yang dimaksudkan dengan kos tetap Kos berubah ni yeah. ha, Siapa nak jawab Nak jawab yang mana satu Okay anyone volunteer uh, Ni kos tetap dulu ke Atau tidak kisah uh, cikgu Tak kisah cikgu mana, mana dia, tak? dia nak jawab Siapa nak jawab dulu uh -uh. Banyak ni tadi cikgu ada bagi satu Jawapan lah cikgu Ya yeah, eh? betul Okay itu dia Suraya Suraya Silakan kos tetap tu ialah kos yang dipengaruh eh, kos yang tidak dipengaruhi oleh kuantiti pengolak, pengeluaran suatu barang mm -hmm. dan kos berubah tu kos yang dipengaruhi oleh pengeluaran barang. Okey, okay, okay. dibagi dua-dua terus. Contoh kos ah, ah. tetap tu Okey, contohnya? Ah, contohnya. Nak cakap? Ah, cakap. <laughs> Contoh kos tetap tu mana? Contoh kos tetap tu macam sewa kedai, okay. uh, gaji pekerja mm -hmm. dan kos berubah tu pula macam bil elektrik, uh, upah pekerja mm -hmm. dan yang lain-lain. Patutlah man. dia nak jadi TV host cikgu Ah, ha, okey lah Mas Saya tak payah terangkan lah Semua dah diterangkan oleh Soraya tadi Okey, jadi dengan itu terima kasih semua Kita jumpa lagi Assalamualaikum <laughs> Okey Okey, uh, Soraya Apa yang diterangkan tadi Daripada maksud Kos tetap, kos berubah Jadi saya pergi satu satu lah Tengok apa yang dia cakap tu betul lah Okey okay, Kos tetap tadi kata Kos yang tidak dipengaruhi oleh Kuantiti pengeluaran Okey, hmm. betul Tapi kadang-kadang pelajar tak faham Bagaimana kos tu tak dipengaruhi oleh Tingkat pengeluaran tu Kita terangkan yang kedua Kos itu ditanggung sama tanpa perlu mengikut jumlah kuantiti pengeluaran Seperti saya sebut di awal tadi masa titik pulang modal yeah. Kos tersebut nilainya tetap dibayar Walaupun tiada pengeluaran dilakukan mm -hmm. Contohnya Kos bangunan, sewa bangunan, insurans yang kita kena bayar Gaji-gaji pekerja tetap mm -hmm. ha, Jadi nilai tersebut Walaupun pekerja tu Dia bercuti 2 minggu akibat kemalangan dan sebagainya Takkan kita potong gaji dia Bila Sebab kan? dia memang pekerja tetap Jadi gaji dia tetap dibayar nilai yang sama okay, Walaupun hmm. dia tak datang kerja Ha, sebab dengan kebenaran lah kan. Yeah. Ha, jadi kita tak boleh senang-senang potong. Melainkan kalau pekerja, kontrak dan sebagainya itu lain lah. Ha, okay? Jadi kos berubah. Seperti yang disebut, kos yang dipengaruhi oleh kuantiti pengeluaran. Senang cerita. Sebab kalau biasa Akmal, saya tanya pelajar, apa maksud kos berubah? Dia akan jawab kos berubah tu macam kos berubah-ubah cikgu. Oh. So apa yang kamu nak cakap? Maksudnya kos tu tak tetap. Uh. Ha, kalau cakap uh, bezakan dari sudut bahasa je, uh, still tak dapat markah untuk perniagaan. Okay. Senang cerita macam lah. Bila orang tanya maksud kos berubah tu Kita mesti bagi tahu sampai orang tu faham hmm. Kalau selagi dia tak faham Contoh kos berubah tu apa? Kos berubah-ubah Saya tak faham Maksudnya apa? Kos tu tak tetap Maksudnya apa? Ha, saya tak tahu cikgu ha, maksud, Kalau dia bagi contoh ha, Mungkin akan, akan ok Kalau bagi contoh menunjukkan dia faham Still boleh dapat markah Ataupun uh. dia bagi tu Kos berubah ni Kos itu akan berubah Mengikut kuantiti pengeluaran uh -huh. Semakin banyak pengeluaran Kos berubah tersebut akan bertambah Oh. Contohnya bil elektrik, bil air. Ha, jadi kalau ikutkan jawapan tu boleh sampai 3 markahlah. Oh Sebut ya. Sebut daripada maksud, penerangan dan juga bagi contoh. contoh. Ha, jadi biasakan macam tu untuk bagi jawapan mengikut kata kunci soalan SPM sebenarnya. Baik. Okey. Ha, okay. ha. habis satu. Kalau ikutkan daripada kos-kos yang saya terangkan akhir ni tadi, uh -huh. dah habis untuk kita punya Bab. slot uh, penerangan. Oh, Dan nak okay. masuk kepada latihan tubi b soalan lah. Alright. Boleh cikgu. Jom. Ha, okay. Boleh mula latihan tubi. b Boleh cikgu. Okay. Latihan tubi b ni saya minta pelajar saya tak payah sorang-sorang hmm. lah. Ha, tolong angkatkan kertas jawapan lah. Haa. Ah, okay. Tulis lah. Sama ada A, B atau C yeah, atau D. Kita buat sama-sama cikgu Betul-betul. Ha, okay. Baik. Okay. Nampaknya Suraya baru nak ambil kertas. Okay. Ready eh. Okay. Semua siap sedia dengan kertas dan juga pen ataupun pensel lah. Yeah. Okey, cikgu akan macam soalan okay. dan anda semua kena tulis jawapan sama ada A, B atau C atau ha, D. Nanti Betul cikgu? Abang Akmal kata angkat jawapan baru angkat. Okey. Nanti kan pelajar lain tengok pula kan. Alright. Okey, okay, jom Kita cikgu. Tengok. Soalan pertama, apakah yang dimaksudkan dengan perniagaan yang berdaya saing? A, ada jenama produk mendapat sambutan di pasaran, B, keupayaan untuk terus bertahan dalam industri, C, kemampuan untuk melakukan promosi yang pelbagai. Di perniagaan menikmati kedudukan kewangan yang baik Okey dan saya pasti pelajar-pelajar semua dah faham kan soalan itu Dan sudah memilih jawapan Okey jadi kita nak tengok apakah pilihan jawapan yang diberikan oleh kawan-kawan kita ni 3, 2, 1 Sila angkat kertas anda Ada yang B, B, E, B, B dan juga B cikgu Semua memilih jawapan B Okey betul Ya yeah. soalan sikit. aras rendah memang wajib memang wajib betul lah Mal yeah. kalau kat sekolah kesalah watak ni <laughs> <laughs> ok soalan pertama lepas oh, ok soalan seterusnya let's go soalan yang kedua penyataan manakah yang menerangkan kos tetap hmm. A kos bahan mentah merupakan kos tetap mm -hmm. kos yang berkadaran dengan tingkat pengeluaran C kos yang tidak berubah dalam jangka panjang D kos yang malar walaupun tingkat pengeluaran sifar Okey, dan kita nak tengok apakah pilihan jawapan yang telah dipilih oleh pelajar-pelajar kita ni. Alright, boleh kita tengok? Ha, dia 3, fikir. 2, 1, let's go! Ini dia. Apa tu, Suraya? C. Uh, Kitchen pun C, Eun pun C. Semua C, cikgu. Alamak, saya rasa semua betul ni. Semua? <laughs> <laughs> cikgu nak semua salah ke? Sekejap, C eh. Kos yeah. yang tidak berubah dalam jangka panjang. Okey, bukan ha. mahal. Ha. Sebenarnya bukan Semua betul sebenarnya Oh Semua salah Semua salah? Ha Kenapa cikgu? Sebab so, kos yang tidak berubah Dalam jangka panjang Okey man eh Kos tetap oh, okay. Untuk jangka panjang Akmal Kalau dulu masa Akmal kecil Sewa rumah Berapa harga kos sewa rumah? Bila dulu? Ha, kalau dulu-dulu masih kecil-kecil Oh Saya rasa mungkin dah seribu lah seribu, Contoh lah Contoh Okey kalau sekarang ni Akmal dah besar panjang macam ni Aha. Berapa sewa rumah Kalau rumah yang sama tu uh, Ui naik cikgu Naik kan Naik. Tapi dia naik tu dalam tempoh masa yang agak panjang kan Betul Bukanlah bulan ni, ni Harga 1000 ha. Tahun depan bulan 1 1100 Itu cekik darah cikgu ha, Itu cekik darah <laughs> Jadi <laughs> untuk kefahaman pelajar Ni contoh soalan SPM uh, 2019 okay. Yang mana tanya tentang kos tetap Kos yang tidak berubah jangka panjang Ni bukan menerangkan tentang kos tetap Kos tetap Dia akan berubah untuk jangka masa panjang Uh -huh. ha, sebenarnya jawapannya ialah D Kos yang malar walaupun tingkat penurunan sifar oh, Tingkat penurunan okay. sifar Kos tersebut bayar sama lah. Dia mungkin tak faham malar tu okay. ha, Malar tu sama lah. Betul ha, okay, Jadi para pelajar ha, Kena ingat betulkan balik konsep uh -huh. Kos tetap Dia boleh berubah untuk jangka masa yang panjang yeah. ha, Kalau gaji Daripada mula kerja setahun Gaji seribu starting uh -huh. Takkan 10 tahun pun gaji seribu marah ya. kan? betul <laughs> ah, okey nampaknya cikgu sebelum cikgu nak naik angin dia nak marah <laughs> <laughs> relax cikgu okay, kita okay. pun dah sampai di penghujungnya. jadi cikgu Hamzi yeah. terima kasih banyak-banyak cikgu saya okay. rasa cukup luar biasa pada petang ini yang mana cikgu telah kongsikan ilmu kan yeah. macam mana kita nak tackle bagi uh, bab inilah cikgu kan yeah, yeah, dan betul. juga kita ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada kawan-kawan kita daripada SMK Raja Jumat Pondiksen Negeri Sembilan. Cikgu, yeah. Cik -cik ni. Uh, terima kasih. <laughs> uh, uh, mesti semua ada pelik. Eh, kenapa saya cakap Mandarin? Ha? Huh? <laughs> Selepas ini. Ha? Uh, Okey, jadi kepada anda semua, kalau ada salah dan silap, saya minta maaf. Kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya dalam Road to Success SPM 2021. Bye! Okay, bye! Didik TV KPM Perniagaan banyak memberi manfaat kepada kehidupan seharian kita. Banyak ilmu pengetahuan yang kita boleh guna pakai. Contohnya, bab 3 tingkatan 4, penetapan visi, misi dan objektif perniagaan di mana kita boleh membuat perancangan mengikut landasan yang betul dalam perniagaan yang kita cuburi nanti. Jadi, rebutlah peluang untuk belajar perniagaan sebaik-baiknya untuk masa depan yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bagi pelajar yang telah memilih subjek perniagaan sebagai subjek elektif SPM, Amilah peluang untuk belajar subjek ini dengan baik. Bergembiralah ketika belajar kerana ilmu yang kamu pelajari bukan setakat untuk peperiksaan. Malah, kamu akan gunakan di dunia sebenar yang penuh dengan cabaran ini. Sama ada kamu sebagai pengguna ataupun sebagai peniaga. Jadi, belajarlah bersungguh-sungguh demi masa depan kamu. Salam sayang dari Utara.